Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai umat Muslim, tentunya kamu sering mendengar bahawa masjid disebut sebagai rumah Allah SWT yang berfungsi untuk menunaikan ibadat salat. Tidak hanya itu, masjid juga sering dimanfaatkan untuk proses belajar mengajar pendidikan Al-Quran. Secepat apapun langkah kakimu di dunia maya ini, akan sia-sia bila masih berat melangkah di tempat sujud. Jarak kita dengan tempat sujud tidak diukur dengan kaki, tetapi dengan hati dan nurani. Ketika hati mengeras bak batu, mata akan mengering, sulit menangis. Tangislah kamu sepuas-puasnya di tempat sujud. Insan yang kurang menangis, hatinya keras bak batu. Sesungguhnya Allah tidak berbuat zalim kepada insan sedikit pun. Akan tetapi manusia itulah yang berbuat zalim kepada antara mereka sendiri. Dalam keluarga dan saudara kandung, jiran tetangga sendiri, sahabat-sahabat handai. Bibir manis mencipta kalimat memuja dengan berpura-pura. Tidak sekali-sekali kamu mempergunanya di rumah Allah ini. Jika kamu seorang pengusaha, seorang pedagang, tidak kira apa saja daganganmu, ikutlah jejak Rasulullah. Rasulullah melayani semua umat dengan seksama, tidak berat sebelah. Walaupun insan itu orang yang kurang upaya, kurang segala-galanya. Ya, ketika seseorang melangkah kakinya menuju ke tempat sujud, satu langkah dicatatkan sebagai amal kebaikan, dan satu lagi langkah menghapus keburukan. Barang siapa membangunkan sebuah tempat sujud kerana semata-mata mengharapkan keredaan ilahi, maka Allah akan membangunkan untuknya sebuah istana di syurga. Ibu-ibu muda melangkah kaki menghantar anak-anak di kelas agama. Kalau kaki kamu berat, langkah ke tempat sujud. Berat juga baginya untuk membawamu ke pintu syurga. Dari suara menceritakan keluhuran batin yang sebenarnya, terbongkar naluri yang sebenarnya. Jika kamu jarang-jarang ke tempat sujud atau tidak pernah sama sekali, ketahuilah di satu ketika kau terbujur kaku. Tubuh kamu sudah berbalut dengan kain putih. Tubuh kamu sudah tidak berbalut dengan perca-perca yang berjenama. Jenazah kamu akan disolatkan dengan jemaah yang setia
di rumah Allah. Ya, jangan terlalu mengejar dunia. Semakin kita kejar, dunia semakin jauh dari kita. Jarak jauh dan dekatnya kita pergi ke tempat sujud bukan diukur dengan kaki kita, tetapi dengan naluri kita. Kalau kamu menjadi seorang guru, jadilah guru yang sejati. Guru yang sejati, dia tidak seperti sang ketam. Sang ketam mengajar anak berjalan lurus, sedangkan dia berjalan simpang siur. Guru sejati kita ialah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Usahlah kamu mencipta ilmu kamu sendiri. Usahlah rasa diri kamu sudah cukup sempurna. Ya Ilahi, jadikanlah kami taat melangkah ke rumah-Mu. Bukalah mata dan mindar kami berkiblat, Ya Rahman, Ya Rahim. Bukalah mata kami, bukalah mindar kami, Ya Rahman, Ya Rahim. Aku menghadap ke kiblat yang sejati. Ya, kehilangan sandal di rumah Allah itu tidak menjadi masalah, perkara kecil saja. Yang menjadi masalah adalah ketika sandal Anda tidak pernah dipakai untuk pergi ke rumah Allah. Jarak kita dengan rumah Allah tidak diukur dengan kaki dan sandal kita, tetapi jiwa dan batin nuraini kita yang bersih lagi suci. Ketika azan berkumandang, melintaslah seorang yang bukan Islam. Dia berdiri dan menundukkan kepalanya sambil berdoa. Semua orang keheranan melihat insan tersebut. Bila ada yang menanyakannya, apakah doa kamu? Dia menjawab, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Aku menyaksikan bahawa tiada Tuhan selain Allah. Aku menyaksikan bahawa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Mari salat, mari menuju kepada kejayaan. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Tiada Tuhan selain Allah. Kami terpegun dan terkejut bila mendengar dia terjemahkan ke bahasa Melayu. Dia mengerti akan lowongan azan itu. Dia menceritakan bahawa ada seorang imam mengatakan, ketika azan berkumandang di udara, berdoalah kamu cepat-cepat, ambillah kesempatan itu. Maka dia mengambil kesempatan itu. Yang menariknya di antara ayatnya ialah, yang menarik ialah, marilah menuju kepada kejayaan. Itu yang menarik hatinya, kerana dia sekarang sedang menuju ke arah kejayaan.
Demikianlah tadi sebuah puisi Tempat Sujud. Terima kasih atas waktu anda ya.